di mana Definasi Ultral sendiri adalah luar biasa dengan mensajikan aktiviti Sukan Lasak di kawasan perhutanan yang unik di lokasi penghujung Banjaran Titiwangsa. Dan semua sedia maklum bahawa kita sedang menaik taraf titik akhir Banjaran Titiwangsa yang dibuat oleh Majlis Daerah Jabatan Perhutanan. Dan kita berharap ini merupakan satu program yang selari dengan kita pengiktirafan tampil sebagai penghujung Banjaran Titiwangsa tersebut.